Kerajaan akan menubuhkan sebuah suruhanjaya siasatan diraja mengenai dakwaan salah laku oleh hakim-hakim tertentu. Dr. Mahathir Mohamad berkata bagaimanapun terma-termanya belum lagi diputuskan. Perdana Menteri berkata terpulanglah kepada suruhanjaya siasatan diraja pula untuk menyiasat dakwaan-dakwaan yang dibuat oleh hakim berkenaan. Menurutnya, terma-terma pembukuhan suruhanjaya siasatan diraja itu akan diputuskan kemudian. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan rasmi ke Kementerian Pertahanan. Peguam yang juga penasihat Undang-Undang UMNO, Datuk Muhammad Hafar Rizam Harun didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas dua pertuduhan melibatkan diri dalam pengubahan wang haram dengan menerima wang berjumlah RM15 juta daripada Datuk Seri Najib Razak yang dimasukkan ke dalam akaun firma guaman peguam itu. Muhammad Hafar Rizam, 47 tahun yang banyak mewakili Najib kes saman sivil bekas Perdana Menteri itu, mengaku tidak bersalah selepas kedua-dua pertuduhan ke atasnya dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Azman Ahmad. Mengikut pertuduhan pertama, Muhammad Hafar Rizam didakwa melibatkan diri secara langsung dalam dua transaksi yang melibatkan hasil daripada aktiviti haram, iaitu dengan menyebabkan hasil daripada aktiviti haram berjumlah RM11,500,000 melalui dua keping cek M Islamic Bank Berhad milik Najib dimasukkan ke dalam akaun firma guaman Tetuan Hafar Rizam Wan Aisyah Mubarak di CIMB Bank Berhad. Bagi pertuduhan kedua, Muhammad Hafar Rizam didakwa melakukan kesalahan sama berjumlah RM3,500,000 melalui sekeping cek M Islamic Bank Berhad milik Najib yang dimasukkan ke dalam akaun firma guaman sama di CIMB Bank Berhad di tempat sama pada 12 Februari 2015. Kedua-dua pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 4-1-A Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 4-1 Akta sama. Pertuduhan itu memperuntukkan hukuman penjara maksimum 15 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai hasil daripada aktiviti haram atau peralatan kesalahan itu pada masa kesalahan itu dilakukan atau RM5 juta yang mana lebih tinggi jika sabit kesalahan.